Assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat datang kembali ke channel Himpunan Kisah Seram Sebelum kita mulakan kisah seram hari ini, kita mulakan dulu dengan bacaan doa Bismillahirrahmanirrahim Qul a'udzu bi rabbil falak Min syarri ma khalaq Wa min syarri ghasiqin idha waqab. وَمِنْ شَرِّ النَّفَّاسَاتِ فِي الْعُقَدَةِ وَمِنْ شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَةِ Okey, hari ini Pok Din nak sampaikan satu kisah lama yang berlaku pada tahun 2007. Cerita ini dikirim oleh seorang wanita yang mahu dikenali sebagai Aina Kisah ini berlaku ketika beliau menuntut di sebuah sekolah berasrama penuh di sebuah negeri di pantai timur Tanah Air. Katanya waktu tu, sekolah tu memang selalu disebut-sebut orang kampung. Ada yang kata tempat tu keras tapi ramai buat tak enah. Sehinggalah satu malam, segalanya berubah. Tahun 2007, nama aku Aina dan aku masih ingat setiap detik yang berlaku seperti ia baru semalam terjadi. Waktu tu aku baru tingkatan 4, belajar di sebuah sekolah berasrama penuh perempuan di utara semenanjung. Sekolah ni bukan biasa-biasa, bangunan utama dah wujud sejak tahun 50-an. Dinding kayu, lantai papan, siling tinggi dan malam-malam bila angin bertiup, bunyi 'krak kruk' akan kedengaran, macam ada orang tengah berjalan di atas siling. Tapi kami semua dah biasa Katanya itu perkara biasa untuk bangunan lama Tapi apa yang berlaku pada satu minggu di bulan Oktober Bukan perkara biasa Ia bermula secara perlahan Macam angin ribut yang mula berbisik sebelum mengganas Hari Senin selepas Maghrib Semua pelajar berkumpul di surau kecil dalam asrama Lampu surau malap hanya diterangi mentol kuning sama Bacaan Yasin baru sahaja bermula Tiba-tiba, seorang pelajar tingkatan lima, Kak Nisa, yang duduk di saf depan, mengelupur. Dia menjerit kuat, nyaring dan suara dia berubah. Kasar, dalam. Semua kami terkejut. Ustazah Fatimah cuba tenangkan, tapi Kak Nisa meronta, mencakar dan akhirnya rebah. Mulutnya terkumat kamit, mata putih memandang siling. Suara dia, bukan suara dia. Malam itu dia dibawa ke bilik rawatan kami semua disuruh masuk bilik awal. Tapi kejadian malam tu hanyalah permulaan. Malam esoknya, dua lagi pelajar terkena. Kali ni bukan di surau, tapi dalam bilik asrama. Seorang pelajar, Zura, tiba-tiba bangun tengah malam dan berdiri di tingkap sambil menangis. Katanya dia panggil, dia suluh turun. Bila ditanya siapa, dia jawab budak perempuan yang tak ada mata. Esok paginya, seorang lagi pelajar, Ika, menjerit masa mandi. Katanya dia nampak bayang perempuan jalan belakang dia. Tapi bila pandang cermin, tak ada sesiapa. Dalam masa tiga hari, sepuluh orang pelajar dirasuk. Suasana jadi tegang. Kami tak dibenarkan ke kelas. Semua kena duduk dalam asrama, baca Yasin dan ayat Rukiah. Tapi gangguan makin teruk. Malam Kamis, kejadian kemuncak berlaku. Aku masih ingat bau waktu tu bau bunga melo yang kuat dalam bilik. Macam ada orang tabur bunga segar satu asrama. Padahal, mana nak cari bunga melo dalam kawasan sekolah? Tiba-tiba lampu terpadam. Kami semua menjerit. Dalam gelap, aku dengar suara ketawa halus, nyaring, suara budak perempuan. Tapi bukan dari bilik, dari koridor. Bunyi tapak kaki kecil berlari, diikuti suara menjerit dari bilik sebelah. Masa lampu kembali menyala, aku nampak Aziz, roommate aku tengah terbaring atas lantai. Badan dia keras, mata terbeliak, mulut terganga macam tengah menjerit tapi tiada suara keluar. Kami terus panggil Warden. Dalam panik, barulah rahsia mula terbongkar. Warden, Puan Sharifah, akhirnya mengaku. Katanya bukan kali pertama benda ni berlaku. Dulu, masa sekolah baru dibuka, tahun 70-an, pernah ada pelajar perempuan yang hilang selepas kena gangguan berbulan-bulan. Nama dia Salmah. Katanya suka duduk seorang-seorang di bilik stor hujung bangunan. Sampai satu hari dia hilang, tak pernah dijumpai. Sejak tu, stor tu ditutup. Tapi baru-baru ni stor tu dibuka semula untuk simpan peralatan sukan. Mungkin itu punca semuanya kembali. Puan Sharifah menangis semasa cerita. Katanya waktu dia masih pelajar pun pernah nampak perempuan berkain batik, rambut panjang duduk atas tangga tengah malam tapi bila dihampiri hilang kami semua terdiam masing-masing rasa nak balik rumah ustaz dipanggil dua orang ustaz datang dengan jemaah dari masjid berhampiran mereka buat solat hajat bacaan ruqyah dan bersihkan setiap bilik malam itu jeritan masih kedengaran tapi ustaz kata benda ni tak nak pergi sebab ada simpanan dia dalam sekolah ni akhirnya mereka ke stor lama itu Pintu berkarat dibuka. Bau hapak menyambut. Dalam tu gelap, penuh habuk. Tapi ustaz kata dia nampak sesuatu. Satu bungkusan kain kafan yang digulung dan disorok di belakang almari besi. Masa bungkusan tu dibawa keluar dan dibakar, angin kuat tiba-tiba datang. Padahal malam tu tak hujan langsung. Bunyi dentuman kuat kedengaran dan semua lampu asrama terpadam sekali lagi. Beberapa pelajar pingsan, termasuk aku. Masa tu dalam keadaan separuh sedar, aku nampak dia. Perempuan muda, rambut panjang, mata kosong, berdiri hujung katil. Dia senyum dan kemudian hilang dalam kabus putih. Selepas malam tu, suasana mula tenang. Tiada lagi jeritan. Tapi sekolah kami ditutup seminggu untuk penyelenggaraan. Cikgu-cikgu kata itu masalah sistem elektrik. Tapi kami semua tahu, bukan itu sebabnya. Ramai pelajar pindah keluar selepas kejadian tu. Ada yang trauma. Aku, aku cuba teruskan hidup. Tapi setiap kali malam tiba, bila aku dengar bunyi tapak kaki atau pintu bilik terbuka sendiri, aku teringat balik malam-malam di asrama tu. Lebih menakutkan, aku masih mimpi tentang Salma. Kadang-kadang, dia datang dalam mimpi aku. Berdiri jauh dan bertanya, Boleh saya duduk sini dengan awak? Dan bila aku terjaga, bau bunga melo kembali memenuhi bilik tidurku. Tahun berganti tahun, aku dah lama tinggalkan zaman sekolah. Tapi kenangan tu tak pernah meninggalkan aku. Ada benda yang kita boleh maafkan, tapi susah nak lupakan. Dan ada roh yang tak pernah reda dengan kesepian. Kalau kau rasa tiba-tiba bulu rumah kau meremang bila duduk seorang-seorang dalam bilik, mungkin dia tengah tengok dari sudut gelap tu. Kisah kedua hari ini, Pok Din nak kongsikan satu kisah yang berlaku pada tahun 2010 di Jalan Puncak Alam. Cerita ini dikirim oleh seorang sahabat kita bernama Abang Fauzi. Katanya pengalaman ini memang tak dapat dilupakan sampai ke hari ini. Jalan Puncak Alam Pada tahun 2010, tidak seperti sekarang. Waktu itu jalan masih sunyi, dipenuhi hutan dan pokok-pokok tinggi yang kadang-kadang menutupi cahaya bulan. Abang Fauzi waktu tu masih muda, bekerja sebagai penghantar barang yang kerap berulang-alik menggunakan jalan tersebut. Pada suatu malam, kira-kira jam 11 malam, Abang Fauzi terpaksa melalui Jalan Puncak Alam kerana perlu menghantar barang urgent ke sebuah kawasan perumahan baru. Waktu dia masuk ke jalan tersebut, suasana memang sunyi sepi, hanya bunyi enjin motor kapcai dia saja yang kedengaran. Malam itu terasa pelik sikit bagi Abang Fauzi sebab biasanya, biarpun lewat, Pasti akan ada kenderaan lain lalu. Tapi malam tu, langsung tak ada kereta atau motosikal yang lalu-lalang. Hatinya mula rasa sedikit resah. Tapi Abang Fauzi tidak ambil pusing sangat sebab nak cepat sampai ke destinasi. Lebih kurang 5 minit dalam perjalanan, tiba-tiba motor dia terasa berat sangat. Macam ada beban lebih dekat belakang motor. Jantung Abang Fauzi mula berdegup kencang. Dia rasa pelik dan mula rasa takut. Tapi bila tengok cermin sisi, Tiada siapa pun yang menumpang. Abang Fauzi mula rasa tak sedar hati. Dia mula rasa seram sejuk. Tapi dia teruskan perjalanan sambil baca ayat kursi dalam hati. Tidak lama selepas tu, motor dia makin berat dan susah nak bergerak. Abang Fauzi berhentikan motor di tepi jalan. Dengan rasa panik mencampur takut, dia turun tengok tayar. Takut pancit atau rosak. Masa tengah periksa motor, tiba-tiba dia terhidu bau yang sangat busuk seperti bau bangkai yang lama mereput. Astaghfirullahalazim. Apa bau ni? kata Abang Fauzi dalam hati dengan suara bergetar. Belum sempat dia bangun dari memungkuk memeriksa motor, dia terdengar bunyi suara perempuan menangis berlahan lahan sayup-sayup dari arah hutan di tepi jalan. Bunyi itu cukup jelas sebab suasana sunyi. Bulu roma Abang Fauzi mula meremang. Dia terus berdiri tegak. Nafasnya mula tak teratur akibat ketakutan yang semakin mencengkam. Dia pandang ke arah suara tu, tapi dia tak nampak apa-apa. Yang ada cuma gelap pekat dan pokok-pokok yang bergoyang perlahan. Tiba-tiba, suara tangisan itu makin kuat. Tolonglah aku. Suara perempuan tu sayu sangat. Macam dalam kesakitan yang teramat sangat. Abang Fauzi cuba kuatkan semangat dan tegur dengan suara bergetah. Siapa tu? Awak okey ke? tapi suara tu senyap seketika sebelum kembali berbunyi dengan lebih menyeramkan kali ini dengan ketawa yang sangat mengerankan rasa takut abang Fauzi kini bertukar menjadi ketakutan yang amat sangat masa ni abang Fauzi tahu ini bukan benda biasa dia bergegas naik motor dan cuba hidupkan enjin tapi malangnya motor dia langsung tak boleh dihidupkan dalam keadaan panik menekan pedal start motor dia rasa belakang badan dia disentuh sesuatu yang sangat sejuk. Terus meremang satu badan. Nafasnya seakan terhenti seketika. Dengan berani bercampur takut dan nekat, dia pusing tengok belakang. Apa yang dilihatnya hampir buat dia jatuh pingsan. Ada seorang perempuan dengan muka pucat lesi, berlumuran darah, rambut panjang mengurai sampai ke tanah, berdiri betul-betul di belakang dia. Wanita itu tiba-tiba menjerit dengan suara yang mengilukan telinga. Kenapa kau kacau tempat aku? Abang Fauzi tak fikir panjang. Dia rasa seperti jiwanya tercabut dari badan. Terus tinggalkan motor dia di situ, lari lintang bukang sambil baca ayat kursi berulang kali dengan suara terketar-ketar. Dia lari dengan perasaan panik yang luar biasa sampai nampak cahaya lampu kenderaan dari jauh. ada lori yang lalu. Dia terus tahan lori tersebut Pemandu lori yang terkejut tengok keadaan Abang Fauzi yang pucat lesi, menggigil teruk dan termengah-mengah terus benarkan dia naik lori dan bawa ke kawasan perumahan terdekat. Setelah tenang sikit, walaupun masih lagi trauma, Abang Fauzi ceritakan semua pada pemandu lori. Dengan tenang, pemandu lori itu berkata, Bang, memang biasa kena kacau kat jalan ni. Ramai dah kena. Kalau lalu sini malam, kena kuat semangat. Abang Fauzi rasa sangat bersyukur sebab selamat malam itu. Walaupun masih rasa takut yang amat sangat, tapi pengalaman tersebut meninggalkan kesan mendalam hingga hari ini. Sampai sekarang, bila lalu jalan tersebut, dipasti akan rasa seram sejuk dan hatinya berdebak kencang mengenangkan kejadian yang pernah dialami. Begitulah pengalaman Abang Fauzi di jalan puncak alam yang mengeramkan. Kalau korang pernah lalu jalan ni dan ada kisah yang serupa, jangan lupa kongsikan dengan Pukdin. Kisah ketiga, hari ini Pok Den nak sampaikan satu kisah benar. Kiriman daripada seorang wanita yang mahu dikenali sebagai Ina. Kisah ini berlaku sekitar awal tahun 2000-an di satu kawasan hutan berbukit di negeri Pahang. Ia bermula dengan satu percutian hujung minggu tapi berakhir dengan sesuatu yang sukar dilupakan. Hari itu cuaca cerah, langit biru tanpa awan Liana dan rakan-rakannya Aina, Fikri dan Haris telah merancang percutian hujung minggu ke sebuah air terjun tersembunyi di Bentong. Air terjun itu tidak begitu popular, hanya dikenali dalam kalangan penduduk tempatan. Kata orang tempat itu masih perawan, belum dicemari tangan pelancong. Dan itulah yang mereka mahu, ketenangan, keindahan alam jauh dari hiruk pikuk kota. Perjalanan masuk ke kawasan air terjun memakan masa hampir satu jam melalui laluan hutan. Mereka harus merentas denai yang sempit, menyeberangi anak sungai kecil dan mendaki sedikit sebelum terdengar deruan air yang menggamit. Bila tiba di sana, semua rasa penat terus hilang. Airnya jernih, sejuk mengalir dari puncak bukit, dikelilingi pokok tinggi dan batu-batu besar yang seolah-olah menjadi benteng kepada dunia luar. Aku rasa macam tak nak balik, kata Liana sambil membuka kasut dan mencecahkan kakinya ke dalam air. Macam dalam cerita dongeng, balas Aina sambil mengambil gambar. Mereka memasang kemah, menyediakan makanan ringan dan bersembang panjang. Haris dan Fikri leka memancing, manakala Liana mula tertarik dengan aliran air yang deras. Ia seolah-olah memanggil. Tanpa menunggu lama, Liana melangkah masuk ke dalam air terjun seorang diri. Ketika kaki Liana menyentuh kawasan lebih dalam, dia mula rasa seram sejuk yang bukan datang dari suhu air. Sejuknya seperti menyucuk tulang. Tapi dia tidak mengedahkan perasaan itu. Dia berenang menghampiri bahagian belakang air terjun, di mana terdapat sebuah lekuk batu besar yang membentuk gua kecil. Tiba-tiba, dia terdengar suara. Bukan suara manusia. Suara itu lembut seperti bisikan. Liana Mari sini. Dia berpaling namun tiada sesiapa. Kawan-kawannya masih di tepi kimah. Dia ingin melangkah keluar tapi kakinya seperti berat. Air seolah-olah melekat padanya. Tiba-tiba pandangannya menjadi kabur, dunia sekeliling mula berputar. Dalam sekelip mata Liana rebah. Badannya terapung kemudian perlahan-lahan tenggelam. Tapi anehnya dia masih boleh bernafas. Dalam fikirannya dia seolah-olah masuk ke dimensi lain, gelap, sunyi dan hanya ada satu suara yang terus mengulang namanya. Fikri yang mula perasan ketiadaan Liana terus menjerit panggil namanya. "Liana, kau kat mana?" Beberapa minit kemudian Liana muncul semula dari air. Tapi wajahnya kosong. Matanya tidak fokus, mukanya pucat kebiruan dan bibirnya sedikit membiru. Liana, kau okey? Soal Aina risau. Liana, ulang Haris. Namun tiada balasan, Liana hanya berdiri di tepi batu memandang ke arah hutan. Tiba-tiba dia ketawa, tapi bukan ketawa biasa. Ketawanya nyaring, panjang, seperti suara perempuan tua. Semua orang terkaku. Tanpa sepatah kata, Liana berpaling dan mula berjalan ke arah beluka. Kita kena kejar dia. Fikri panik. Tapi bila mereka cuba dekat, Liana menoleh dan matanya berubah hitam sepenuhnya tanpa putih. Jangan ikut aku. Suaranya garau bukan seperti Liana. Aina terus menangis. Ya Allah, dia kena rasuk. Mereka berjaya memujuk Liana duduk semula berhampiran kemah, tapi sepanjang malam dia hanya memandang api unggun tanpa berkata sepatah. Kadang-kadang dia ketawa sendiri. Kadang-kadang dia berbisik dalam bahasa yang tidak difahami. Haris cuba telefon bantuan, tapi tiada talian. Fikri mencadangkan untuk bawa dia keluar seawal pagi esok. Tapi malam itu mereka tidak tidur. Bunyi pelik mula dikenarkan dari hutan. Derapan kaki, suara orang menangis, suara yang menyebut nama mereka satu persatu. Aina hampir histeria bila terlihat bayangan hitam melintas di belakang pokok. Tiba-tiba Liana bangun dan mula meracau Dia ada dalam aku Dia nak darah Dia nak ganti Dia mula mencakar mukanya sendiri Menarik hambutnya dan meronta seperti orang dirantai Fikri dan Haris terpaksa pegang tubuhnya tapi kekuatannya luar biasa Subuh esok ketika kabus masih menyelubungi kawasan itu Muncul seorang lelaki tua menaiki motosikal busuk ke kawasan tersebut dia memperkenalkan dirinya sebagai Pak Jenal, penduduk kampung berdekatan. Kebetulan dia selalu memantau kawasan itu sejak banyak kes pelik berlaku. Siapa suruh mandi dekat bawah air terjun tu? Dah banyak kali orang kampung pesan, jangan dekat belakang batu tu. Sebab tempat tu ada penjaga. Penjaga? Tanya Haris. Pak Jenal mengangguk. Jin lama. Tempat tu dulu kawasan orang buat pemujaan. Ada satu jin yang tak mahu pergi. Dia tunggu orang yang lemah semangat, yang tengah kosong jiwa. Dan kalau dia berkenan, dia masuk. Mereka beritahu tentang apa yang berlaku pada Liana. Dan Pak Jenal mula baca ayat suci. Liana mula meronta dan menjerit. Biar aku yang rawat dia sekarang, sebelum benda tu berakah. Ritual rukiah dilakukan di tepi air terjun. Di tempat Liana mula dirasuk. Suasana ketika itu sungguh menesakkan. Langit mendung tiba-tiba. Bunyi petir mengaum dari jauh walaupun belum ada tanda hujan. Pak Jenal membaca ayat suci dengan penuh khusyuk. Lianai menjerit sekuat hati. Suaranya berubah-ubah. Kadang seperti suara lelaki, kadang seperti suara perempuan tua. Aku takkan keluar. Tubah ini milikku. Jerit entiti dalam Lianai. Pak Jenal terus membaca dan air terjun mula bergegas seolah-olah menyimpan rahsia yang mahu dilepaskan. Seekor biawak besar muncul dari belakang batu, kemudian lesap entah ke mana. Bau hanyir memenuhi udara. Akhirnya, setelah hampir sejam, Liana pingsan. Liana akhirnya sedah, tapi dia tidak ingat apa-apa. Mukanya cengkung, matanya sembab. Dia menangis tak tahu kenapa kita tak akan datang sini lagi. Kata Fikri sambil mengemaskan barang. Dalam perjalanan pulang, semua orang diam, seolah-olah roh mereka tertinggal di situ. Liana sepanjang perjalanan sesekali memandang ke belakang, dan saat mereka hampir keluar dari kawasan hutan, terdengar suara dari arah air terjun. Jumpa lagi nanti Liana. Cerita ini bukan sekadar kisah gangguan biasa. Ia mengingatkan kita bahawa di bumi yang kita pijak ini ada dunia lain yang kita tak nampak. Alam gaib bukan sekadar kisah dongeng dan tempat yang kelihatan indah belum tentu kosong dari yang memerhati. Liana mungkin sudah pulih tetapi adakah benar entiti itu sudah pergi atau ia hanya menunggu masa yang sesuai untuk kembali. Terima kasih kerana sudi mendengar kisah seram kita kali ini. Kalau korang pernah alami benda pelik di kawasan rekreasi atau hutan, kongsikan di ruangan komen. Jangan lupa untuk like, share dan subscribe channel himpunan kisah seram. Sampai kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.